Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Berjumpa lagi dengan saya Siapa yang jangan live tak lagi Ada sedikit masalah So saya mm, Saya start balik Kelakar lah Maafkan saya Maaflah lah puasa kan Tiba-tiba tak ada kaitan Okay, mana saya pergi ni Okay So, bismillahirrahmanirrahim. Eh? Assalamualaikum dan selamat pagi pada semua yang menonton saya hari ini. Okey, saya start balik tau. Siapa yang join tadi? Okey, uh, hari ini adalah satu Ramadan. Okey, satu Ramadan yang mana hari pertama kita berpuasa. Okey, walaupun kita agak uh, kita agak mm, berbeza sedikit kita punya puasa tahun ni berbanding dengan tahun-tahun uh, sebelumnya. Okey, antaranya adalah uh, kalau tahun ni kita Tahun ni tak boleh terawih dekat luar, uh, tak boleh terawih dekat masjid, tak boleh pergi bazar Ramadan kan. Okey. So, so far, okey tak saya punya video. Okey tak saya punya video. Hmm, dia loading saya dekat punya. Okey. Okey tak video saya. Ah, uh, clear ke? Dengar tak suara? Okey. Assalamualaikum salah Adriana. Dia agak delay sikit. Okey. Ah, uh, kita okay, kita okay. <laughs> Dah yeah, ada lidih. So nak tengok clear tak suara saya? Kalau tak clear, uh, nampak saya terbalik ke? Boleh komen kat bawah tu. Hai Hakim. Hai Syamimi. Syamimi tadi dia join kami punya live tadi. Hai Bakis. Hmm, adik okey eh? Cikgu tu dah tulis. Pen tangan mana? Pen tangan kanan. Ah, pen tangan mana? Pen tangan kanan. Cikgu ajar je yeah. Saya so, nak try. Pen tangan kanan. Betul tak pensel tangan kanan? Betul tak pensel tangan kanan? <laughs> Okey, betul pensel tangan kanan. Alright. Okey, uh, so hari ni saya nak ajar cikgu ada sahaja apa. Okey, sebelum tu saya perkenalkan jadi saya dah semula. Okey, nama saya adalah Cikgu Hanani. Okey, saya mengajar subjek sains daripada UPSR sehingga uh, SPM. Tapi bukan sains tulen tau, sahaja sains teras. Okey, tapi uh, so hari ni saya nak share berkenaan dengan sains lah. Okey, pindahkan nama betul eh set. Okey, saya tulis a uh, science. Tu boleh tak? Oh. Cikgu seram saya. Apa seram? <tuh> Okey. Okey, uh, so hari ni adalah saya nak share ataupun saya nak berkongsi. Mmm um, kita nak ulang kaji subject science. Okey? Uh, yang mana untuk sesiapa yang ada kawan-kawan ataupun ada adik-beradik atau ada family yang mengambil subjek science untuk SPM boleh ajak dia tengok video saya ni untuk kita sama-sama dapat manfaat. Dan juga kalau ada adik-adik, okey adik-adik ataupun jiran tetangga yang mengambil okey okey eh yang mengambil a uh, subjek uh, apa? Yang nak ambil PT3 tahun ni. Ah uh, form 3. Okey. Walaupun PT3 dibatalkan but still Of course, Kementerian Pelajaran akan memperkenalkan satu sistem baru untuk menentukan uh, tingkatan t, uh, untuk untuk ke tingkatan empat, nak masuk ke aliran mana, ke okay. so dia, dia, mesti, dia mesti, ada penilaian dia. So, um, kita ulangkan jelas kita belajar lah. Tak salah pun kalau belajar kan. Alright. So, hari ni, okay, dah okay eh? Tak terbalik eh? Okay, saya sambung. <laughs> okay, so hari ni saya nak uh, share tajuk dia adalah ke rectifying logam. Tak, jadi adalah ke reaktifan logam. Okey, ke reaktifan logam. Dalam tajuk ke logam, okey. Saya ulang lagi, dalam tajuk ke logam, okey. Dia ada dalam tajuk a uh, tingkatan 3. Okey, ada dua eh, kereaktifan logam. Tajuk ni wujud dekat dua form. Satu dekat form satu dekat form 3. Form 3. Satu wujud dekat form 4. Okey. Kalau dalam form 3, kalau dalam form 3 dia berada dalam bab dia berada dalam bab 4. Kalau form 4 dia berada dalam bab bab 5. Okay. So form 4 ni, form 4 ni adalah selibus lama tau. Form 4 ni saya refer kepada uh, selibus lama yang mana dia adalah SPM tahun ni. Okey untuk SPM tahun depan a uh, SPM yang baru kita ada perubahan sedikit lah. Ada juga tajuk ni tapi dia berada di topik lain. Okey eh, di bab bukan bab lima di bab lain. Okey. Alright. So, dalam apakah yang membezakan antara kreatifan logat untuk form 3 dan juga form 4? Okay, apa yang membezakan dia? So, basically dia punya subtopik tu, uh, dia punya subtopik sedikit berbeza. Form 3 sikit, form 4 banyaklah of course lah kan. Lower form sikit, form 4 banyak. Ha, so, okay. Saya nak share yang mana dalam uh, form 3. Untuk sudah form 3. Form 3 ni akan belajar masa bab 4. Saya rasa, saya percaya sekarang sepatutnya awak dah berada di bab 4. Okay, dalam form 3. Okay, awak masih ada join kelas online bersama dengan cikgu sekolah dan sebagainya. So, sekarang kebiasaannya di sekolah akan berada di bab 4 sekarang. So, dalam uh, bab 4, dalam tingkatan 3. Okay, saya so nak introduce sikit. Tingkatan 3, awak akan belajar... Tindak balas logam. Tindak balas logam campur dengan oksigen yang pertama. Okey. yang kedua akan belajar tindak balas logam. Logam campur dengan karbon. Logam campur dengan karbon. Yang ketiga akan belajar logam. Logam. Logam campur dengan uh, logam campuran karbon. Logam campur dengan hidrogen logam campur dengan hidrogen. Kalau form 4 awak akan belajar. Okey, form 4 awak akan belajar logam ditambah sikitlah samalah. Satu dia ada logam logam campur dengan oksigen, apakah hasil tindak balas dia? Yang kedua, logam campur dengan karbon. Okey, yang ketiga kita ada logam logam bila mana logam bertindak balas dengan... ni sama eh. Logam bertindak balas dengan uh, air. Yang keempat, logam bertindak balas dengan uh, asid. So, basically ada empat lah asid. So, mana yang sama? Mana yang sama? Of course, yang sama adalah ni. Kita ada sama. Logam campur oksigen. Logam campur oksigen dan juga logam campur karbon dan juga logam campur karbon. So, hari ni disebabkan saya nak cater dua-dua SPM dan juga PT3. Okay, bukan SPM dan juga pelajar tingkatan 3. Tak boleh sebut PT3 dah sebab tak ada PT3. Okay. Okay. Uh, untuk saya cater. Okay. So, saya akan uh, sharing on dua topik ni. Satu, uh, logam dengan oksigen dan juga logam campur karbon. Apakah dia punya hasil tindak? Tindak balas. Okay. Okey, so far okey ke? Saya nak proceed lah. Okey, saya teruskan. Saya akan kata dua benda eh. Satu, logam campur oksigen. Satu adalah logam campur dengan uh, logam campur dengan karbon. Okey. So, sekejap. Saya baca komen. Sebentar. Uh, tak terbalik. Okey, betul. Cikgu ni KSSM SM ke? Ni KSSM SM ni adalah ni bukan KSSM. SM. Ni adalah KBSM. KBSM. Kalau KSSM, sekejap eh. Kalau KSSM, saya cek tak saya pilih buku. Okey, dalam KSSM, dia tidak berada di tingkatan 4. Dia berada di tingkatan 5 rasanya. Sekejap, unsur dan bahan. 62, okey. So, saya cek balik kalau KSSM, dia tak berada di bab... Dia tidak berada di bab 4 lah. Dia berada di bab lain. Di bab lain. Haa... Uh, So kena check balik lah dekat mana Dia buat berapa eh Okay Tapi it's okay Buat ulang kaji je Okay Alright So dalam tajuk uh, Satu adalah Saya nak share Berkenaan dengan Nombor satu Kreatifan Logam Bila mana sebut kreatifan logam Awak mesti tahu Berkenaan dengan Siri kreatifan logam Apa? Siri kreatifan logam Ataupun dia punya Short form dia adalah S Short form dia adalah S K L Okey, siapa yang join live saya kejap tadi yang tak jadi tu, okey. Boleh komen. Apakah dia siri kedai Fallogam? Apa apa formula dia? Apa formula siri kedai Fallogam ni? Saya komen. Siapa yang ni? Sikit loading. Okey, apa siri kedai Fallogam? Dia punya formula. Alright, formula dia adalah formula dia adalah kalau nak Okay. di formula adalah kalau nak kahwin, kalau nak kahwin mesti ada cincin zamrud hantaran Ferrari supaya perkahwinan cukup harmoni aman abadi. Ah, cikgu Fana. Kalau nak kahwin bla bla bla. <coughs> Saya bukan Cikgu Fana. Saya so, Cikgu Hana ni Cikgu Fana. Saya uh, subjek chemistry. Tak apa kalau ikut formula Cikgu Fana dia beza sikit kalau nak kahwin aa, mesti ada zakat fitrah supaya perempuan hidup supaya supaya hidup perempuan cukup harmoni aman, aman abadi okey yang ni saya buat dia kalau nak kawin mesti ada kalau nak kawin mesti ada cincin cincin sebab orang hijab eh cincin zamrud cincin zamrud hantaran hantaran ferrari okey supaya bawa nampak tak nah supaya perkahwinan cukup tak muat saya buat atas sikit okey kita ada SKL SKL Siri Kreatifan Logam Kalau nak kahwin mesti ada cincin zamrud hantaran Ha. hantaran ferrari oh supaya perkahwinan harmoni aman abadi okey so tadi saya nampak ada yang komen ni hmm bagus bagus Azwani betul dapat of lagi ye betul Azwani kata uh, kalau nak kahwin kena ada cincin zamrud Kalau nak kahwin tadi ya betul Hazwani kata kalau nak kahwin mesti ada zakat fitrah supaya hidup aman abadi. Ya, betul. Betul. Kalau nak kahwin mesti ada zakat fitrah ni. Kalau nak kahwin mesti ada zakat fitrah supaya perkahwinan a uh, supaya perkahwinan tinggal satu. Supaya perkahwinan cukup harmoni, aman abadi. Cukup harmoni, aman abadi. Okey. Betul. Semua betul. Bagus uh, Hazwani Halim. Bagus. Okey. Tapi hari ni kalau yang tu kita kena tahu bahawa kedudukan karbon terletak antara aluminium dengan zinc. Kedudukan kedudukan hidrogen terletak antara zinc dan juga ferum. Okey. So hari ni saya share uh, satu lagi formula baru yang mana kita tak perlu hafal pun kat ke kedudukan dia, kita guna formula uh, yang yang saya bagi tadi tu. Yang mana kita terus hafal. Kalau nak kahwin mesti ada cincin zamrud hantaran Ferrari supaya perkahwinan cukup harmoni amat abadi. It's your choice nak ikut yang mana, ikutlah kesesuaian mana-mana. Okay, kalau kita biasa yang tu, kita ikut yang tu sama je. Dia adalah sama, okay. Alright, so dalam SKL, semakin menuruni siri kreatifan logam, semakin menuruni siri kreatifan logam, dia punya kreatifan akan berkurang. Okay, semakin menuruni kreatifan logam, dia punya kreatifan akan berkurang. Dia punya kreatifan berkurang ke reaktifan berkurang. Okey. Kalau menurut menuruni SKL saya kita logam keaktifan dia semakin berkurang. Okey. Senang so, tadi dalam tindak balas yang pertama kita nak pergi kepada tindak balas, tindak balas, tindak balas uh, logam dengan oksigen. Okey, siapa ada yang, yang atas ni? Kita berada dalam sini kita akan logam. Okey, siapa ada yang ni? Nanti macam serabut banyak sangat benda. Okey. Saya ada yang ni. Selepas kita faham logam, kita hafal yang ni tadi kan? Okay. So, tindak balas yang pertama adalah tindak balas logam. Bila mana? Logam. Logam. Ber... Logam bertindak balas dengan oksigen. Okay. Tindak balas logam campur oksigen. Dia akan menghasilkan oksida logam. Oksida logam. 11 logam dengan oksigen akan menghasilkan oksida logam. Alright, saya buat dia kotak. Oh okay, so adalah formula yang pertama. Okay, contoh. Saya so, contoh. Contoh dia adalah... Kalau saya ada uh, magnesium. Saya so, ada magnesium bertindak balas dengan oksigen. So, O2 ni adalah oksigen eh. O2 ni oksigen. So, ni simbol dia O2. Oksigen... Dia akan menghasilkan apa? Magnesium, cium, magnesium bertindak balas dengan oksigen dia akan menghasilkan apa? Si komen. Magnesium bertindak balas dengan oksigen, dia akan menghasilkan apa? Oksida logam. Apakah nama oksida logam tu? Okey. Apakah nama dia? Okey, nampak sini magnesium oksigen kan? So dia akan jadi magnesium oksida. Dia akan jadi magnesium oksida. Magnesium oksida. Yang pertama. Okey. Contoh. Contoh lain. Kalau saya ada ferum. Tambah je. Saya ada ferum oksida. Ferum campur dengan oksigen. So, dia akan menghasilkan ferum oksida. Ferum oksida. dah tambah je lah. So, ni ada oksigen kan? Ada oksigen kan? So, oksida. Kita ambil nama ferum ni. Nampak? Okey, saya beri contoh lain. Contoh lain kalau saya ada kuprum. Okey, saya ada kuprum campur dengan oksigen. Okey, dia akan menghasilkan apa? Okey, tengok kat sini. Kup yes, menghasilkan oksida. Yes. Okey, kuprum campur dengan oksigen, dia akan menghasilkan apa? Okey, tengok perkataan depan ni. Kuprum. Okey, kuprum. Bagi sana. Kuprum. Salim balik je. Kuprum. Okey. Lepas tu, oksigen. Oksigen akan menjadi Oksigen ni akan oksigen ni dia akan jadi oksida. Dia akan jadi oksida. Oksida. So easy lah. Senang je. Okey, so kalau kita 3 uh, sorry, kalau form 3, soalan dia adalah dia masuk ke tanya benda ni. Kalau ada logam campur oksigen dari apa? Ha, dia suka tanya benda tu. Kalau uh, form 4, sama juga. Soalan sama. Tapi form 4 dia tambah sikit lah. Dia ada setup. Okay. Alright. Okay, good. Bagus, bagus, bagus. Wow, hebatlah. Okay. So, now saya bagi kepada dia punya uh, radas dia. Two minit, saya punya ni. Uh, number Okay. So, saya bagi kepada radas dia pula eh. Dia punya susun ratu, dia punya diagram. Dia punya diagram macam ni. Uh, kita ada test tube. Dia melintang macam tu. Besar tak rasa saya? Cukup besar tak? Okey, ada test tube. Hmm. Oh, dah penuh. Jap, jap. Okey. Dalam test tube, so nanti dekat hujung ni, dekat hujung ni dia ada Dekat hujung ni dia ada sejenis bahan yang dia adalah vanadium 7 oxide. Vanadium 7 oxide ataupun vanadium vanadium kalium manganate potassium manganate 7 ataupun kalium manganate 7 Okey, so kat sini dia ada sejenis bahan. Okey, lepas tu dia ada kapas. Oh, jatuh. Ada kapas kat sini. Okey, lepas tu kat sini ada logam. Bikis. Lepas tu kadang-kadang Dia ada lagi tu Kapas kat sini Okay So Benda yang berlaku adalah So ni benda Dia pegangkan dekat ni, Dia akan Pegangkan dekat uh, Retox stand Okay Kemudian kita akan Panaskan ni Ni Kita Panaskan Kita kena panaskan juga Okay Sini so, kita panaskan. So apa benda warna orange ni? So warna orange ni adalah warna orange ni adalah vanadium. Eh sorry, vanadium. Vanadium lagi. Vanadium bukan. Sorry, bukan vanadium. Ah uh, saya so ter miss up. Bukan vanadium dia adalah kalium manganate 7. So ini adalah kalium manganate 7. Kalium Manganate 7. Vanadium tu bukan. Vanadium tu dekat nak hasilkan ni uh, dalam nak hasilkan dalam proses sentuh okey kalium manganat 7 kalium manganat 7 okey so kalium manganat 7 ada kat hujungnya warna orange lepas tu dua ni adalah wool kaca wool kaca satu dekat tulis eh yang ni dia adalah serbuk logam serbuk logam okey serbuk logam Okey, Kalium magnet 7 disebabkan dia adalah tindak balas. Dia adalah tindak balas uh, dengan oksigen kan? Tindak balas dengan oksigen. Maka, uh, kan tindak balas dengan oksigen. So, kalium magnet 7 ni adalah bertanggungjawab untuk membekalkan oksigen. So, dalam tindak balas ni, siapa yang akan supply oksigen kat dia? Ha, nama dia adalah kalium magnet 7. So, kalium magnet 7, soalan-soalan selalu tanya, apakah fungsi kalium magnet 7? So kalium bahagian tujuh fungsinya adalah untuk membekalkan oksigen apabila dipanaskan. Okey, adalah untuk membekalkan oksigen apabila dipanaskan. Sebab tu dia kena panaskan. Kalau tak panaskan, dia tak boleh bekalkan oksigen. Sebab dia adalah dalam bentuk serbuk macam hablur. Hablur tu macam kristal. Okey, dalam bentuk kristal. So kita kena panaskan kristal tu dulu. Barulah dia akan membebaskan oksigen. Okey. Alright so tadi kan kita adalah untuk melepaskan oksigen sebut logam ni bergantunglah apakah dia okey contoh kalau lebih-lebih berubahlah sama ada dia adalah uh, magnesium ke dia copper ke cuprum ke sama ada dia zinc ke sama ada ferum ke uh, whatever so dia adalah sebut logam berubah kemudian samalah sama okey apa benda dia punya pemerhatian pemerhatian dia berbeza mengikut kepada siri rectified logam Okey. So, apa benda dia punya pemerhatian? Apakah dia punya pemerhatian? Pemerhatian tu saya buat dia mata eh. Mata. Mata. Oh, uh, pemerhatian. Okey. Pemerhatian dia ni, uh, apa dia macam takut? Saya buat dia senyum lah. Hmm. Tak, tak. Hmm. Okay, so pemerhatian ni, pemerhatian adalah benda kita nampak Kita tak nampak dia hasilkan Kan tadi kalau magnesium berterak balas dengan oksigen, dia akan menghasilkan magnesium oksida. Tapi kita belum nampak lagi magnesium oksida. So masa mula-mula tu kita nampak apa? Kita nampak, okey, pemerhatian dia ada bergantung kepada sini kat hologram ni. Apa benda dia? Dia nampak macam dia akan terbakar. Terbakar macam mana? Terbakar dengan cergas dan dan kilauan putih ke? Terbakar dengan biasa-biasa seloso ke? Ha, ataupun dia setakat membara. sama ada terbakar, terbakar dengan cergas terbakar sahaja ataupun ni membara ataupun membara dengan membara dengan cergas ataupun membara dengan malap buat derivatives itu adalah bergantung kepada ni CD kat logam. Semakin reaktif, semakin reaktif kedudukan dia, semakin reaktif logam tersebut, dia akan menghasilkan uh, kebakaran ataupun pembakaran yang lebih vigorously, yang lebih cergaslah kalau dia kalau dia kalau dia lebih reaktif. Okey. Okey macam tu je lah. So ni nak tahu apakah dia ini ni nanti saya akan uh, lebih detail kena sebab saya nak pergi kepada tidak balas dan seterusnya. So detail nanti saya akan uh, bagi lagi lah dalam kelas ya. Eh. Okay so uh, pemerhatian dia tadi adalah bergantung kepada siri kreatifan logam. So pertama tidak balas logam dan juga oksigen menghasilkan oksida logam. Contoh kalau saya ada magnesium. Ha, uh, Terdekasnya kalau saya ada magnesium campur dengan oksigen dia akan hasilkan magnesium oksida magnesium oksida kecil ke hmm okey okey so now saya bagi proceed kepada okey saya proceed kepada hmm Oh, anak Ira. Saya baru baca. Okey, anak Ira, oksida magnesium. Okey, nama dia akan jadi magnesium oksida. Okey, walaupun kat sini oksida logam. Okey, oksida logam kalau nama dalam kimia dia, dia akan terbaliklah. Okey, boleh kan, eh, anak? Ferum, yes, betul. Ferum, ferum, betul, betul. Okay. Okay, now. Saya so, pergi kepada the next uh, tindak balas. Tindak balas seterusnya adalah tindak balas uh, logam dengan karbon. Okay. Saya so, padam. Okay. Saya so, pergi kepada tindak balas seterusnya. So, ini selalu confess lah. Ya, Tindakan logam dengan karbon ni. Logam dengan karbon. Okey. Amat sikit. Okey. Tindakan balas yang kedua adalah yang saya nak share hari ni adalah berkenaan dengan tindak balas oksida logam. Tindak balas oksida logam. Oksida logam. Campur dengan karbon. So dia akan jadi apa? Ha, dia akan jadi apa? Okey, dia akan jadi logam oksida campur karbon, dia akan menjadi uh, logam yang tulen. Logam tulen campur dengan CO2 ataupun karbon dioksida. Okey. Oksida oh, logam campur dengan karbon, dia akan menjadi logam tulen campur dengan CO, CO2. Okey, so macam mana? Tapi yang ni dia bersyarat. Dia ada condition. Dia bergantung kepada terma dan syarat. Okey, kalau kita baca dekat dalam aa, macam kontes ke apa kan, nak memenangi apa-apa, mesti bergantung kepada terma dan syarat. sama ni dia bergantung kepada terma dan syarat. Dia ada condition dia. Ah. Dia ada terms and condition. Dia ada terms and condition. Apa ah, benda terms and condition dia, okey, tak semua logam, tak semua logam, tak semua unsur logam yang bertentangan dengan karbon dia akan menghasilkan uh, logam tulen. Apa benda condition dia? Sekejap lagi saya explain. Okey. Uh, so far okey eh? Okey, tapi kepada seterusnya. Seterusnya adalah kita ada uh, contoh eh, osela logam. Contoh saya ambil magnesium osela logam ni. Kalau saya ada, dia tadi sambungan tadi tau. Kalau uh, osela logam bermaksud dia adalah tindak balas logam dengan oksigen. Kan? Okay? So, kalau saya ada, contoh kalau saya ada hmm, apa eh? Contoh saya ada ferrum oksida. Okey saya ada besi oksida. Ferrum tu, ferrum, nama kimia dia ferrum. Tapi dalam nama biasa dia adalah uh, besi eh. Ferrum oksida. Contoh. Ni contoh tau. Lah, contoh. Nanti memang awak akan jumpa kita ada ferrum 2 oksida, ferrum 3 oksida. Uh, so, uh, apakah ada, kenapa ada ferrum 2 oksida, ferrum 3 oksida? Uh, itu kena kalau awak sudah form 3. Yang ada ferrum, kalau dalam buku teks awak akan nampak dia ada ferrum 3 oksida. Kalau buku rujukan awak nampak dia ferrum 2 oksida. Apa benda tu? Kenapa biasak kenapa ada 2 ada 3? Kadang-kadang ada ada a uh, sulfida ada adalah ada nombor-nombor tu kan? Apa nombor-nombor tu? Okey, nombor-nombor itu adalah awak akan belajar secara detail dalam dalam a uh, chemistry. Okey? Ha. Ah. Okey. So, ni saya cari bagi secara general je eh? okay, Okey, untuk awak mudah faham. So, oksida bila mana dia bertindak balas dengan karbon, bertindak balas dengan karbon. So, dia akan hasilkan apa? Adakah dia akan segala logam tulen dan juga CO2? Okey, make sense chef. Fenol oksida, siapa karbon? Okey, so dia macam ni. Saya ada, saya ada. Kalau saya kata dia adalah ferum oksida, bermaksud dia adalah ferum berjumpa dengan oksigen. Betul. Dia tidak balas ferum dengan oksigen. Okey, so maksudnya saya ada seketul ferum. Saya ada seketul ferum. Seketul ferum. Ferum oksida kan? Saya ada seketul ferum. Yang ferum ni, okay, saya buat analogi, ferum ni dia kahwin dengan oksigen. So ferum ni dia kahwin dengan oksigen. Jadilah nama dia ferum oksida. Saya ulang, ferum ni kahwin dengan oksigen jadi ada ferum oksida yang mana ferum ni bayangkan dia adalah seorang lelaki. Dia adalah seorang lelaki. Oksigen adalah seorang perempuan. Okay, so dia kahwin. So bila dia kahwin, couple lah, couple. Mirip couple lah, right. Memang dia kahwin, tiba-tiba wujudlah lagi seorang. Wujud lagi seorang lelaki, satu lagi lelaki, nama dia adalah karbon. Nama lelaki tu adalah karbon. So karbon ni seorang lelaki juga. Okey. Seorang lelaki juga. Okey. So what happen adalah, okey, sekarang couple yang tadi dia jumpakan karbon. Kita tengok pula kedudukan karbon dekat mana? Dalam sini ke atifalogam? Kau ni sebab tu penting ke yang ni urutan dia okey dia kedudukan karbon karbon dekat mana so ini adalah karbon okey saya bulatkan saya bulatkan karbon saya bulatkan sini karbon oh saya bulatkan karbon okey dekat mana kedudukan a uh, ferum bawah dia kan so ferum kat bawah ni okey nampak tak ni okey antara karbon dengan ferum siapa lagi tinggi antara karbon dengan ferum siapa lagi tinggi ni Semakin ke bawah, dia semakin turun ke tipologam dia. Ada karbon dengan ferum, siapa lagi tinggi? Siapa lagi tinggi? Comment sikit. Tunggu jawapan. Antara karbon dengan ferum, siapa lagi tinggi? Ha. Siapa lagi tinggi? Siapa lagi tinggi? Kalau lah awak bijak. Ha. Tengok, kat, tengok kat depan ni, kedudukan dia antara karbon dengan ferum. Siapa lagi tinggi? Ya, yeah, betul-betul. Pajar pandai, okey? so karbon ferum sebab lagi tinggi of course lah karbon lagi tinggi so analogi dia adalah ferum ni seorang lelaki dia kahwin dengan dia kahwin dengan seorang perempuan nama dia oksigen so dia ada ferrum ferum oksida now dia kejumpa dengan couple tadi dia jumpa dengan karbon jumpa dengan karbon yang mana seorang lelaki okey kedudukan karbon lagi tinggi daripada ferum kedudukan karbon lagi tinggi daripada dari ferum yes karbon lagi tinggi daripada ferum so Karbon ni bayangkan karbon ni lagi tinggi. So karbon lagi kaya. Karbon lagi uh, berkedudukan. So karbon lebih reaktif. So maksudnya apa? Karbon dia ada kuasa untuk pisahkan ferum dengan oksigen tadi. Sebab lagi tinggi. Sebab lagi kaya. Ah uh, so perempuan oksigen ni dia bater duitanlah. Ah uh, dia bater duitan sikit sebab dia pilih karbon yang lebih tinggi dia punya uh, kreatifan. Okey, so apa jadi adalah, so apa jadi lepas tu? Apa jadi lepas tu adalah, so bila mana kita ada, bila mana terpisah dah, dah cerai. Oh, karbon ni diceraikan. Karbon ni diceraikan ferum dengan oksigen ni. So apa jadi? Ferum akan duduk seorang, seorang. Nak kena cerai, jadilah dia duda. Ha, jadilah dia duda kat sini. Ha, seorang-seorang je. Okey, lepas tu apa tadi kau oksigen ni tadi? Ha, tadi kan karbon dia pisahkan ferum dengan oksigen ni. Lelaki ni dia pisahkan couple ni sebab apa? Sebab nak kawin dengan oksigen. So jadilah dia, jadilah dia dia akan membentuk karbon dioksida. So C tadi, karbon tadi, okey, dia akan kawin dengan oksigen, oksigen, bukan lah, dia akan bertindak balas dengan oksigen membentuk karbon dioksida. Okey, so maksudnya apa? Maksudnya apa? Okey, maksudnya adalah ferrum oksida campur karbon. Okey, sebelum kat sini. Ferrum oksida, so ni adalah ferrum oksida. So, ferrum oksida bertindak balas dengan karbon. Dia akan menghasilkan bertindak balas dengan karbon. Okey, so dia akan menghasilkan ferrum sorang-sorang ni dia adalah ferum yang tulen. So, dia adalah ferum tulen. Plus dengan karbon dioksida. Karbon dioksida. Okay, easy ke tak? Easy kan? Senang kan? Yes. Betul Ana, betul-betul. Betul kita, betul. Betul, carbon, yes. Betul. Betul faham ni carbon? Ha, Disebabkan tadi, okay, saya ulang balik eh. Kita ada ferrum oksida. Ferrum seorang lelaki kahwin dengan oksigen. Jadi, ada ferrum oksida. Now, dia, dia jumpa dengan orang ketiga. Nama dia karbon. So, karbon ni kedudukan dia dalam, dalam SKL. Karbon lagi tinggi. So, mana karbon lagi tinggi. So, karbon dari kuasa untuk pisahkan couple ni. So, ni terpisah, dia akan jadi ferrum tulen campur dengan karbon dioksida. Okay. So, faham? -faham? Okay, boleh? Alright. Ni syarat dia. Syarat dia. Easy, yes. Now, saya pergi kepada contoh seterusnya. Mm, kalau saya ada, okay, saya tukar. Saya tukar. Saya tukar situasi dia. Okay. Kalau saya ada, mm, saya ada zinc oksida. Contoh, saya ada zinc oksida. Bertindak balas dengan karbon. Okey. Jom oksida bebaskan karbon. Apakah dia punya hasil? Apakah hasil dia? Okey. Mari kita tengok. So contoh dia adalah kita ada zinc. Zinc, kita okay. ketul zinc. Okey. Kawin dengan oksigen. Zinc kawin dengan oksigen. Okey, kawin dengan oksigen. And then dia akan menghas sorry, kemudian dia akan bertindak balas dengan dia jumpa siapa? Dia jumpa karbon oksigen, karbon dan oksigen, dia jumpa dengan karbon. Okey, apakah hasil dia? Apakah hasil dia? Apakah hasil dia? Saya komen. Apakah dia punya hasil? Okey, saya tunggu jawapan daripada awak. Oops. Aloran komen dekat Apakah hasil dia? Cakap komen Apakah hasil dia? Zinc oksida Bertindak balas dengan Karbon Apakah hasil dia? Zinc plus CO2. Yes. Zinc tulen tambah karbon dioksida. Anak. Anak Ira kata zinc tulen campur karbon dioksida. Yes. Maisara. Zinc. Zinc tulen campur CO. Zinc plus CO2. Okay. Yes. Zinc tulen campur CO2. Ya. Yeah, betul. Okay. Thank you semua jawapan. Uh, thank you disebabkan apa? Thank you sebab jawab soalan saya. Okay. So semua orang betul. Zinc campur dengan karbon dioksida. Okay. Maisara Alia. Uh, zinc Tulin dan CO salah eh Dia bukan Zinc Tulin dan CO uh, Dia tepat bertepat selasa awak salah tulis kot uh, Dia Zinc Tulin campur CO2 CO tu lain, CO tu Carbon Monoxide Carbon Monoxida Okay? Tapi saya tahu, my mesti tahu kan? Cuma typo betul tak? Okay Alright, so betul, good job Bijak semua orang Alright, so Zinc Oksida campur Carbon Yang mana kita tahu Carbon Kedudukan lagi tinggi daripada Zinc Maka karbon jadi kuasa untuk pisahkan zinc campur oksigen. Maka apa jadi? Zinc ni akan duduk seorang-seorang. Dia akan jadi zinc yang tulen. Yes, dia akan jadi zinc tulen campur dengan karbon dioksida. Zinc tulen campur CO2 lah. Campur C O2. Kenapa saya tak serigih buat, gigih buat warna, warna, hijau, warna biru ni? Ha, supaya awak fahamlah. So ni karbon dah daripada sini karbon. Oksigen datang daripada sini. Okey akan jadi CO2. Alright. Okey good job. Wow bijaklah semua. Okey so now next. Aluminium oksida campur karbon. Cuba buat. Cuba buat. Aluminium oksida campur karbon. Apakah dia punya hasil dia? Tertinggal dua. Tertinggal dua. Oh itulah Masyarah betul. Tertinggal dua. Saya tahu Masyarah tahu. Haa, ah, typo kan? Okey. zinc oksida campur karbon. Yes, aluminium camp aluminium oksida campur karbon. Apakah dia punya hasil? Kau saya ada seketul aluminium. Kawin dengan seketul oksigen. Okey. Hmm. Campur dengan karbon. Okay, kelas. Apakah dia kelas eh? Okey, aluminium campur CO2. Ida Aziz kata aluminium campur CO2. Okey. Okey, tengok Ida. Okey, orang lain? Ha, apa? Apa pasal dia? Aluminium. Aluminium campur CO2. Okey, lagi lagi? Lagi? Siapa lain? Aluminium campur CO2. Aluminium oksida campur CO2. Okey. Lain, lain, lain. Ha, tengok sekarang orang lain. Aluminium oksida campur CO2. Lagi, lagi, lagi. Eh, alamak. Hmm. Aluminium oksida campur CO2. Lagi, lagi. Lagi, lagi. Tiada tindak balas. Ah, uh, Masalah dia kata tak ada tindak balas. Haa. Hmm. Apakah jawapan dia? Okey, jawapan dia adalah Betul, Masra Alia, dia tiada tindak balas. Okey, siapa yang tersilap? Okey, mai kita tengok. Dengan aluminium oksida campur karbon, okey, aluminium oksida, kita tengok. Aluminium dikawin dengan oksigen. Kahwin, lepas tu dia jumpa dengan seketul karbon. Okey, jumpa dengan karbon. Lepas tu dah jumpa dengan karbon, okey. Kedudukan karbon dengan aluminium siapa lagi tinggi? Tengok dekat sini katifologam. Kalau nak kahwin mesti ada mesti ada cincin zamrud. Antara ferri bla bla So cincin berada antara aluminium dengan zinc. So tak ada. Yes, sebab uh, cincin ni berada kat bawah aluminium. So saya bulatkan aluminium ni uh, Cincin ni warna merah tadi kan? So, aluminium ni warna orange atas ni. Okey, aluminium terletak di atas karbon. So, walaupun karbon tadi dia nak rampas, dia nak rampas oksigen daripada aluminium, dia tak boleh rampas sebab dia perlukan lagi bawah. Dia tak cukup kaya, tak cukup famous untuk rampas dia punya isi orang tu. Ah, ha, okey. So, maksudnya dia tidak berlaku tindak balas. So, dia tiada tindak balas. Tiada tindak balas. Disebabkan itulah, disebabkan itulah kita ada, tadi saya kata dalam aa, tindak balas usula logam campur dengan karbon untuk menghasilkan logam tulang dan juga CO2, dia ada terms and condition, dia mesti ada syarat. Apakah syarat dia? Syarat dia adalah dia mesti kedudukan karbon mesti berada di atas logam tersebut. Okey, karbon tu mesti lebih aktif daripada logam tu. Okay? Kalau kedudukan karbon berada di bawah logam tersebut, dia tak boleh tak boleh berlaku macam ni. Sebab logam yang berada di atas karbon tidak tiada tindak balas. Kalau logam yang berada di bawah karbon, dia akan berlaku tindak balas. Okey, yang mana dia akan menghasilkan uh, zinc yang tulen. Okey. So, ini ini uh, ataupun prinsipnya ataupun tindak balas ni kita gunakan dalam pengekstrakan logam. Okey, gunakan dalam pengekstrakan logam. Okey. Yes, sebab aluminium lebih reaktif. Yes. Betul, betul, betul. Hari suri. Ah, tepat eh. Oh, ha, ah, sebab apa? Sebab tak ada tindak balas sebab limnya lebih reaktif. That's why tak ada tindak balas. Okay? Betul, betul, betul. betul. Okay? Alright. So, benda ni kita akan gunakan dalam pengestrakan logam. Okay? Dalam pengestrakan logam yang mana... Kalau kedudukan logam tersebut, kalau kita nak extract, contoh saya nak aluminium, saya nak zinc oksida. Saya ada zinc oksida. Saya nak extract zinc je. Saya tak nak oksigen. So, saya akan tambah dengan karbon. So, dia akan masukkan zinc campur dengan CO2. So, benda selalu, benda ni, ok. Dalam percikkan logam ni, kalau ketukkan logam tu berada di bawah karbon, kita gunakan kaedah penurunan oksida logam. Contoh, dekat Malaysia, kita ada lombong biji timah. Kita ada lombong besi. Kita ada lombong biji timah, lombong besi dan juga lombong aluminium oksida. Okey, Lombong aluminium oksida kat mana? Tak dengar kan? Lombong aluminium oksida. Aluminium oksida tu adalah bauksit. Mereka faham tu. Okay? So, aluminium oksida dia gunakan, dia tak boleh guna penurunan oksidan logam. Dia kena guna kaedah elektrolisis. Okay? So, kalau macam uh, biji timah, biji besi. Okay, biji timah dan biji besi. Kita guna kaedah ni. Apakah saya bagi dia punya aplikasi eh? Contoh. Biji timah tu adalah stainless oksida. Yes, dia ada cas. Ada cas tapi saya nak bagi simple je. Okey, kita ada stannum oksida. Stannum oksida ni adalah bijih timah. buat kat sini dia stannum oksida adalah bijih timah. So ni yang dia apply eh, bijih timah yang kita lombong tu, ala bagi sejarah kita ada lombong bijih timah lombong bijih besi tu. Okey, so apa yang berlaku adalah kita ada stannum lah kat sini. Stannum ni adalah ni, stannum. Stannum ni timah. Okey, so timah ni bertindak balas dengan oksigen. So ni, nanti dia akan bertindak balas dengan karbon, dia akan menghasilkan timah yang tulen. Barulah kita boleh gunakan timah yang tulen tu untuk uh, buat apa? Buat tin dan sebagainya. Okay. Alright. So, sampai sini saja saya punya pengkongsian. Okay. So, hari ni adalah... Uh, okay dah. Okay. Uh, so, hari ni adalah satu Ramadan. So, dalam bulan Ramadan ni, uh, sempena bulan Ramadan yang mulia ni, saya ingin mohon maaf. Cik. Mohon maaf eh disebabkan tadi berlaku sedikit masalah teknikal. Okey, tak apa. Uh, kemudian uh, saya sama-sama sama samalah uh, sama -sama lah kita menggunakan manfaatkan masa yang kita ada. Okey, sekarang semua orang dekat rumah. Bila menyambut bulan Ramadan dekat rumah. Tak payah pergi sekolah, tak ada aktiviti apa-apa kan. Semua dekat rumah. So, mari kita sama-sama manfaatkan masa yang ada. Okey. Manfaatkan tu macam manfaatkan tu macam mana? Okey kita bila bulan Ramadan adalah bulan yang baik. So kita kena kita bukan sekadar kita bukan sekadar menahan lapar dan dahaga, tapi kita menahan lidah, menahan telinga, mendengar dengan apa mendengar perkara-perkara yang baik, bercakap perkara yang baik, melihat perkara yang baik. Okey, so kita sama-sama kita buat benda yang baik. Okey. So, Uh, benda baik tu maksudnya bukalah, tengok video belajar semua baik tak. Boleh dengar dengan ceramah, boleh dengan kuliah. Okey, boleh share benda yang baik. Okey, kita boleh jangan fitnah orang. Okey, kalau tak sure jangan share. Ha, uh, okay? itu benda-benda yang kita boleh buat dalam Ramadan. Okey. Saya nak beritahu, kejap lagi kita ada live bersama dengan Cikgu Fahmi dekat dalam Facebook group uh, Facebook group PTTI, Facebook group Nak Score SPM. So, dalam Facebook group tu, Okay, akan share on matematik lah. Okay, kita lagi, kita lagi, kita lagi. lagi. Okay, dan hari ni juga kita ada sesi bersama dengan Cikgu Bek dan juga Cikgu Nadira. if I'm mistaken. Dan juga Cikgu Rai. Ah, ha, rasanya lah, tak ingat. Ha, dekat IG lah, FB Live. So, uh, turn on notification untuk tahu bila masa diorang live. Okay, so kita jumpa lagi next time insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye, terima kasih semua.